Saya nak ucap tahniah kepada Speaker Dewan Rakyat Tan Sri Johari kerana membuat keputusan yang sungguh berani. Keputusan ini dibuat katanya untuk menjaga kestabilan politik. Saya ucap tahniah kerana ini satu tafsiran baru kepada Perlembagaan Persekutuan. Dan kalau kita tengok balik handset perbahasan Parlimen sebelum ini semasa bahas akta Undang-Undang Akta Anti Nubat Parti ini, disebut tujuannya untuk menjaga kestabilan politik. Jadi saya ucap tahniah kerana ini satu tafsiran baru. Dan saya menyeru kepada mana-mana ahli parlimen kerajaan yang memang dah lama tak puas hati dengan kerajaan Madano ni, sekarang masanya untuk anda menyokong kami. Tuan saya bimbang, walaupun anda sokong kami, anda tetap jadi ahli parlimen, kerusi anda takkan kosong. Sebab apa? Dah ada presiden kes hari ni. Terima kasih Tan Sri Johari, Speaker Dewan Rakyat, kerana memudahkan proses pertukaran kerajaan. Ramai ahli parlimen kerajaan akan menyokong Perikatan Nasional untuk mengambil kerajaan. Terima kasih Tan Sri. Terbaik. Okay. Saya nampak begini, lepas saja kemenangan Sungai Bakap pada Perikatan Nasional dengan majoriti yang cukup membanggakan, keserba salahan kerajaan masuk sekiranya telah timbul, di mana mereka bimbang akan berlaku lagi kekalahan bagi 6 kursi ahli parlimen yang beri sokongan kepada PMX. Ini bermakna bahawa apabila speaker dah memutuskan bahawa tiada kekosongan berlaku, bermakna siapa sahaja daripada belah sana yang beri sokongan kepada pihak kita pembangkang, mereka tidak akan hilang kursi. Sebab tu saya merayu kepada kawan-kawan saya yang dulu bersama dengan saya. Ya, saya tahu bahawa ramai daripada mereka ni tidak berpuas hati dengan kerajaan yang ada hari ini. Cuma mereka tidak berani lagi nak berpindah. Sebab itulah ada yang umat sekalian, sahabat-sahabat saya bersama, berpindahlah kerana tidak ada kesan kepada kursi yang anda miliki. Tidak akan kosong, jadi tidak perlu apa ni, yang umat tidak akan hilang jawatan sebagai ahli parlimen tu. Yang penting bagaimana kita boleh membela rakyat hari ini, bagaimana kita boleh membetulkan ketidakbetulan yang dilakukan oleh kerajaan pada hari ini. Jadi saya yakin sedikit masa lagi ahli parlimen itu sedang berfikir sekarang, kerana mereka daripada dulu lagi tidak menerima DAP dan sebagainya. Jadi ini peluang yang cukup baik untuk melakukan perubahan. Hai kawan-kawan saya di sebelah sana, terutama dari Barisan Nasional dan tak kira Sabah dan Sarawak yang dulu bersama dengan kita bersama-sama, tuan-tuan tidak akan kehilangan apa-apa kerana tuan-tuan bukan lupa parti. Kerana keputusan yang diberi oleh speaker hari ini memberikan cukup luas kepada tuan-tuan untuk berpindah, bukan melompat, berpindah sokongan kepada kami, dan insyaAllah kita akan bina satu suasana kerajaan lebih baik, insyaAllah. Inilah salah satunya undang-undang yang boleh menyekat kita dari terus menjahanamkan negara kita. Tak kiralah sama ada sebelah sini atau sebelah sana, tetapi ini harus terhenti di sini. This is what we want. Sebab rakyat di luar sana sudah muak Datuk Yang Dipertua. Rakyat sudah jemu. Rakyat sudah rasa kami susah dari segi ekonomi, tetapi tindakan kamu itu membuatkan kami lebih susah.